TV KPM Ya aduh macam mana nak lukis pengorakan selari dengan jejari ni Apa beza dia Ha ah, main Eh cikgu ah, Kenapa tu? Macam pening je ah, Tak ada cikgu. Saya dok fikir dari tadi apa beza pengorakan selari dengan jejari cikgu? Ah okey So sebenarnya pengorakan selari ni dia hmm. macam contohnya kita nak lukis pipe. Okey, aih kan. Mm -hmm. Okey, kalau paip contohnya kan kalau Luqman ada kertas A4 macam ni So, Lok Mang je. Tengok macam pipe sikit tak? Betul. Okey, so macam ni. Kalau kita nak buka ni bukan saiz sebenar dia. Okey. Jadi kita nak tahu saiz sebenar dia, kita buka. Okay. So inilah saiz sebenar dia. Faham? Ah, ha, kalau yang jejari tu, Baik. dia biasanya untuk kon dengan silinder, ah uh, kon dengan prisma. Mm -hmm. Okey, piramid kan. So macam kita buat macam ni ya. kita A4 juga so, macam macam coin kan betul bila kita buka ada jadilah jajani okey ha Barulah saya faham jadi kepada murid-murid nak tahu lebih lanjut jom kita masuk kelas belajar dengan cikgu Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Selamat datang ke slot menengah atas bersama dengan saya Lokman Hakim. Hari ini saya juga ditemani oleh juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Kulina dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Samad Petaling Jaya Selangor. Apa khabar Cikgu? Okey, baik. Terima kasih kepada Cikgu Lina dan kita hari ini bersama dengan cikgu kita yang cukup luas pengalamannya iaitu Cikgu Sakinah Muhammad Hanif. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Luqman. Apa khabar cikgu? Sihat alhamdulillah. Ini kali pertama kita bersama cikgu eh? Iya betul. Okey eh. saya tak sabar nak jadi anak murid cikgu. Hari ini baik. Jadi cikgu uh, bila kita lihat kepada gimmick yang dilakonkan sebentar tadi apa sebenarnya yang nak kita belajar pada hari ini? Silakan cikgu. Okey. Luqman. so okay. macam Luqman tengok tadi, mm -hmm. Luqman tanya pun pasal lukisan pengorakan kan. Yeah. So hari ni kita nak belajar tentang lukisan pengorakan. Okey. So kita tengok apa dia lukisan pengorakan tu. Okey, lukisan pengorakan ni adalah merupakan satu bentangan. Mm -hmm. dia bagaikan kita buka, kita bentang dia lah. Baik. So, kita nak tahu saiz sebenarnya macam mana. Okey, kita akan bentang pun pada satah rata. Okey, lepas tu lukisan ini biasa digunakan pada kerja fabrikasi logam, okey. Contohnya macam serombong asap, paip uh -huh. dan lain-lain. Okey, untuk uh, istilah lazimnya, okey, uh, dia ada garisan lipatan, ada kelim, garisan elemen dan juga garisan bentangan. Okey, seterusnya pengorakannya ada dua kaedah macam tadi yang mula-mula kita terangkan dia ada pengorakan selari Betul. dan juga pengorakan jejari hmm. okey pengorakan selari biasanya sama ada silinder atau cuboid hmm. okey pengorakan jejari biasanya kon ataupun piramid baik okey uh, itu saja takat ni untuk pengenalan lukisan pengorakan okey baik jadi itulah uh, definisi kepada Uh, pengorakan iaitu merupakan bentangan suatu bongkah berongga pada satah rata dan ada dua jenis kaedah iaitu kalau boleh saya sebutkan semula yang pertama kaedah pengorakan selari yang selalunya terjadi pada silinder cikgu kan Ah, ha, silinder macam kuboid betul hmm. okey yang kedua kaedah pengorakan jari ha jari, -jari maafkan saya hmm, yang jari. selalu kita lihat pada kon kan macam kami dulu kalau main bola cikgu ha mesti ada kon sebagai tiang gol dijadikan hmm. ha jadi itu beza antara pengorakan selari dan juga pengorakan jejari baik okay. jadi kita lihat seketika jangan ke mana-mana bersama dengan kami dalam menengah atas KPM Seperti yang kita tahu Ada dua jenis kaedah pengorakan Yang pertama selari Dan yang kedua jejari Untuk segmen ini kita nak fokus kepada Kaedah pengorakan selari Bersama dengan cikgu kita Siapa lagi kalau bukan cikgu Sakina Okey cikgu silakan Okey okay. okay, Murid-murid yang berada di talian Dan juga mm -hmm. Luqman Mula-mula kita kena ah uh, set kertas soalan dulu. Baik, okey. Okey. So letak T square. Mm -hmm. Okey, lepas tu pastikan T square lurus dengan okay. soalan. Baik. Kemudian kita tampal, kita boleh pakai a uh, masking tape lah. Mm Heem. Okey, tampal di setiap penjuru. Okey. Okey. Tampal di sini ada uh -huh. empat penjuru okay. yang perlu ditampal. Mm Heem. Okey, cikgu, seterusnya. Okey, seterusnya kita tengok soalan. Mm Heem. Okey, soalan okay. pertama. Mm Heem. Okey. Uh, Rajah satu menunjukkan uh, dua pandangan bagi sebuah objek. Okey, yes. uh, kalau yang bagian pandangan yang atas tu dia hmm. adalah pandangan atas. Okey, yang bawah adalah pandangan hadapan. Okey, hmm. jadi lukis pengorakan penuh bagi objek itu. Okey, Luqman. Macam Baik. kita dah cerita tadi, kalau ini bentuknya pada pandangan hadapan tu bentuknya macam segi empat sikit kan? Betul. Jadi, dia adalah pengorakan selari. Hmm. Okay, dia bukan jejari. Mula-mula okay. okay, sekali, pada pandangan atas, hmm. kita bahagikan kepada 30 dan 60 darjah. Sebab kita tengok dia ada campur sikit hmm. silinder dan yeah. juga kuboid. Ya. Yeah. Okey, kita pakai set square. Okey, yang ni cikgu eh. Ha ah. Pakai set square ini T square. Okay. Itu set square. Okay. Kita pakai set square yang 60 darjah. Mm -hmm. So kita bahagikan dulu. 30 okay. darjah dan 60 darjah. Okey. So Okey. Okey, kat sini macam tu. Okey, kita bahagi 30 darjah. Mm -hmm. Okey. So Lokman pun boleh garis. Okey, okay. kat situ pada dia punya pusat ni kita turun 30 darjah. Okey. Kemudian hmm. kita buat kita boleh tulis nombor 1. Okey, nombor 1. Ha, ah, situ. Ha, Baik, Kita tulis. Nombor 1. Okey. Lepas tu kita buatlah 30 darjah, 60 darjah untuk okay. kesemua separuh bulatan ni. Okey. Okey, kita tolak-tolak dia. Okey. Tolak set square tu. Hmm. Macam ni terbalik cikgu ya? eh. Uh, ah, uh, terbalik okay. macam ni. Okey. Macam ni. Okey. Okey, okay, kita terbalikkan dia. Hmm. Macam okay. ni dan kita okay. garis. Baik. Ah, ha, ya. Ya, paling penting sama titik juga ya. Ah, kena ya. betul eh. Ya? Dia kena bahagi 60 darjah ni dengan tepatlah. Okey. Okey. Baik. Okey, lepas Luqman dah bahagikan, hmm. okey boleh nomborkan macam saya buat ni. Okey okay. okay, Luqman, paling hmm. penting sekali dalam pengorakan ni adalah hmm. nombornya. Okey. Nombor mesti ikut arah jam. So dari K pusing. Baik. Kalau contohnya hmm. K tu duduk sini. Okey. Sini satu. Tak Kalau K okay, duduk sini, sini satu. Hmm. So kita ikut jam. Kita tak boleh lawan jam, nanti kita salah lukis. Oh, okay. Dia akan jadi terbalik. Lah. Okay, jadi begitu juga Luqman. Jadi kita buat kat sini, jadi K kan? Okay. Sebelah dia nombor satu. Hmm. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, kalau nak letak prime pun boleh. Baik. Okay. Okay, saya sudah saya letakkan nombornya. Ah, uh, okay, kita nomborkan dia. Baik. Okay. Hmm. okay, yang ini semua kita pakai garisan binaan. ya. Okey, okay. lepas tu kita habiskan 6 7 8 dan 9. Hmm. Ah. Ha. Yang belah sana pun nak juga. Okey. 7 8, 8 9. 9, eh? 9. Okey. Kemudian daripada pandangan hadapan ini, hmm. kita unjurkan. Kita panjangkanlah dia. So kita pakai je pembaris T, kita unjurkan garisan itu. Okey. Okey, so Baik. kita boleh letak tepi 30 darjah tu. Hmm. Okey, dan kita garis je. Okay. Panjang sampai hujung. Baik. Okey. Pastikan selari eh. Ya? Mm -mm. Pastikan dia sama lain. Okey, kita okay. garis je sampai hujung. Okey, sampai hujung. Ha ni okay. pakai 2H juga ya garis pembinaan. Mm -hmm. Okey, lepas kita dah garis, kita garis atas, kita garis bawah. Mm -hmm. Yang ni kita bagi satu ruang. Ni mm -hmm. Tak kisah berapa. Okay. Jadi ambil satu ruangan kat sini, mm -hmm. bagi dekat sikit pun boleh. Okey. Okey. Ha garis je dulu. Baik. Mm -hmm. Saya buat dulu garisan yang atas. Heem. Mm -hmm. Okay, sampai hujung je dekat ya? Ya. Mm -mm. Okey. Okey, lepas tu letak balik yang 60 darjah tadi. Baik. Okey. Lepas tu kita garis ah kita bagi je satu gap, satu ah mm. uh, satu ruang, kita bagi mm. je satu ruang. Agak-agak berapa pun tak apa. Okey. Okey, kita pusing dia a okay. uh, macam okay. tu, kita tarik. Ah okay. uh, dekat situ kita garis. Saya garis cikgu, ya? Ah uh, kita garis je. Okey. Baik. Okey. So sekarang ni kita akan mula Hmm. pindahkan ukuran. Baik. Okey. So, pakai jangka lukis. Okey, murid-murid hmm. kat rumah pakai jangka lukis. Okey, pada pandangan atas, okey, kita hmm. ukur jarak dari K ke nombor 1. Baik. Okey. Hmm. Jadi ukur yang tajam cucuk Tidak, dekat okay. K. Okey, sorry. Ah yang penselnya tanda pada nombor 1. Okey. Okey. Bila kita dah dapat ukuran tu kalau murid perasan kat rumah tu uh -huh. nombor 1 dari K sampai ke nombor 6 mesti jarak yang sama. Hmm, betul. Okey, jadi daripada sini uh -huh. titik itu kita anggap sebagai K lah. Baik. Kalau kita potong dari K, kita buka K, uh -huh. kita mesti tutup K, betul? Betul. okey, jadi macam tu juga sini K. Okay. Jadi yang tajam ni kita letak sini, kita tanda. Okey. Kita pindah dia. Ya, yeah, macam, macam tu. Ah ya? wow, okay. pandai Lukman. Terima kasih cikgu. <laughs> Okey, kita ya? tanda. Okey okay. Kita anggap itu nombor satu. Ini baik. K nombor satu. Okay. Jadi, kita buat tandaan yang sama dengan bukaan yang sama sebanyak enam kali. Okey. dengan enam bucu juga, ya? Ya, sebab okay. dia ada enam. Jangan okay. alihkan jejari itu. Baik. Okey, okay. saya tandakan satu. Aa. Betul, ya? Aa, betul, satu. Ini K. Ini K. Aa, okay. Tanda enam kali, Luqman. Baik. Di sini juga, ya? Ah cucuk. Okay. Tanda sebanyak enam kali. Enam kali, baik. Okey, okay. so macam yang saya buat ni. Hmm. Okey. Ah ha, macam tu. Baik. Tak garis dulu pun tak apa. Tanda, tanda dulu pun lu. tak apa. Okey, baik. Okay. Jadi, cuma... Tiga. Uh, baik. Kalau orang tanda-tanda tanda tanda sampai enam, hmm. nomborkan kemudian pun boleh. Baik. Ha, Okey. Okay. Empat, lima dan enam. Okey. Hmm. Lepas dah nombor enam, pada okay. separuh bulatan. Hmm. Okey kita nak tandakan pula yang kubah itu punya jarak. Okey. Okay, kita ambil jarak dia. Okey. Tiga, empat, lagi dua lah, enam. Okay, ha. lepas tu ambil nombor enam ke nombor tujuh jejarinya. Okay. Dari nombor enam nanti baru pindahkan. Okey. Ah, so tanda enam kali lah. Baik, saya buat habis dulu. Yang uh -huh. okay. Habiskan sampai enam. Okey. Mm -hmm. Baik. Sekejap saya ukur semula. Ini kalau contoh ada tujuh cikgu, tujuh lah cikgu ya. Eh? Ah, tujuh, tujuh lah. Okey, baik. Faham. Kalau dia semua bulatan, hmm. kita akan ada 12. Sebab dia sebab dia bulatan keseluruhan. Okey dah sampai 6 tadi. Ah ha, dah cikgu. Ah ha, 6 pergi 7 ukur. Uh, okey. Ukur. Baik. Ukur 6 ke 7, okay. pakai jangka lukis, okey. Ha. Coja, cucuk tanda, uh -huh. pindah. Tanda pindah. Okey. Ah okey. Ah. Okey cikgu. Ah <laughs> okey baik so ha. daripada 6 ah ha. okay. daripada 6 cecuk kat enam, okay. nombor 7 tadi kan ha. tanda je 7 okey okey baik lepas jadi saya tanya. pekatkan sikit eh ha sebab -ha. ha, okay, mungkin tapi lepas tu kita ukur 8 7 ke 8 8 ke 9 ini semua kena ukur sebab oh. jaraknya kan tak sama betul jadi kita ukur semua jarak hmm. dan kita pindahkan mengikut nombornya okey baik okay. lepas tu kita pindahkan nombor 8 hmm. macam yang Lokman tengah buat ni Okey. Okay. Senang je pengorakan ni. Betul. Okey, kalau Luqman boleh buat, semua orang boleh buat. Betul. Okey, nombor sembilan. Okey. Dan juga sembilan patah balik ke K. Okey. Okey. Baik. Lapan ke sembilan, eh? Ah, ha, lapan ke sembilan. Hmm. Okey, sembilan ke K. Okey, sembilan ke K. Sembilan ha, K daripada sembilan, Cikgu? Eh? Ha, daripada sembilan. Baik. Sebab kita buka bentangan kan, jadi ya, semua lipatan sepatutnya ada. Okey. Ha, sebab kita nak tengok panjang sebenar lah. Okey. Okey. Lepas kita dah ha, tanda keseluruhan sampai K. Uh -huh. Okey. Dan kita akan garis. Garis pada bahagian ya. dalam. Okey, Baik. Okay. Jadi, cikgu saya dah selesai uh, tandakan, tandakan 1 hingga ke 6 dan 6 hingga ke okay. K. Kemudian, hmm? uh, lukman kena garis. Baik. Okey, selepas garis hmm. ni. Gariskan ini lah uh, ya? Garis bahagian dalam. Ambil baik. je. Ha, yang okay. tu boleh, yang ni boleh. Okay. Ha, letak je. Hmm. Kepala dia mesti sama kat sini. Okey. Garis bagi lurus. Hmm. Okey, baik. Okey. Ha, okay. Lepas tu kat sini, uh, ha, Luqman, sementara tu saya akan ceritakan. Lah. Baik. Okay, dekat pengurakan ni kita ada tiga bahagian. Okay. Okay. Iaitu kepala, hmm. kat sini lah. Kat sini bahagian kepala. Okay. okay. Kat sini kepala, hmm. kat sini bahagian badan dia, Baik. kat sini bahagian kaki dia. Hmm. Okey, jadi kita akan selesaikan satu-satu. Okey, kita tak boleh macam ambil kepala campur badan tak campur boleh, kaki eh? tak boleh. Mm -mm. Dia macam aa, orang yang berlainan lah. Yeah. Macam kat atas ni lukman, kat bawah ni tengah ni <laughs> saya. ha macam itulah orang lain. Okey, jadinya mula-mula sekali kita nak buat bahagian kepala. Okey, jadi kat sini kita akan unjurkan ke bawah. Mm -mm. Ha, semuanya adalah unjuran lah. Okey, kalau tengok kat sini saya akan tandakan nombor dia. K okay, dengan 9 dengan 6 dia adalah selari kan? Yeah. Jadi bila dia selari, okey nombornya sama kat situ. Kat sini tengah-tengah ni sebab dari K pergi sampai 6 je. Jadi mm -hmm. dia berhenti kat situlah. Lah. Yeah. Okey, then kat bawah sekali K6 dan 9, okey. Kemudian kita unjurkan semua titik yang ada. Okey. Yeah. So 1 dan 5, 1 dan 5 ni dia akan bertindih. 15. Kalau kat sini 1 dan 5, di sini pun 1 dan 5. Okey. Okey, di sini pun 1 dan 5. Bawah di sini pun, pun mesti 1. 1 dan 5. Faham? Okey, murid-murid kena tahu itu. Okey, bila dia bertindih macam ni, semuanya nombor yang sama. Okey, hmm. jadinya kita unjurkan juga empat dengan dua ni. Okey, empat dengan dua ni, empat dua, empat dua, empat dua, empat dua. Okey, senang kan, Omang kan? Senang, Cikgu. Ah, okey, dia senang je. Hmm. Jadi kita habiskan semua nombor ni. Okey, kemudian apabila dah habis, kita boleh unjurkan. Okey, hmm. yang mana satu yang kita nak unjurkan? Okey, so kalau kita nak ambil bahagian kepala, itu bahagian atas ni je. Okey, bahagian kepala. Yeah. Jadinya kat sini mula-mula sekali, okey, bila kita dah turun kau semua sekali dok mai. Mm hmm. Okey. So kita tengok. Saya pangkah dekat K. Baik. Kerana dekat K ni kat sini yang nombor satu, kita mula dari K. Okey, K akan pusing sampai patah balik K. Jadi, K K duduk atas. Betul. Betul. Sebab tu dia duduk atas. Okey. Okey. Lepas tu K pergi nombor satu pun duduk atas. -hmm. -mm. Sampailah patah balik ke nombor tujuh. Jadi kat sini kalau kita tengok sampai nombor tujuh dia masih kat atas. Mm. Okey. Kemudian tujuh turun bawah. Ya. Yeah. Tujuh turun bawah. Kat Baik. sini dia memang ikut nombor lah. Okay. Jadi kalau tujuh turun bawah, nombor tujuh ni kita akan unjurkan. Okey, jadi bila kita unjurkan, kita tanda di situ. Ah ha, di sini tujuh. nombor tujuh, mm, -mm. kat sini tujuh. Okey. Okey. Dan lepas nombor tujuh dia pergi nombor berapa? Lapan. Nombor lapan. Jadi nombor lapan kat sini mm -mm. unjurkan. Jadi bila kita unjurkan nombor lapan, okey, lepas kita unjurkan, kita tengok nombor kat atas ni lapan. Jadi lapan pergi lapan tanda kat situ je lah. Mm. Ah ha, lepas kita tanda, lepas lapan dia akan naik balik sembilan. Maksudnya dari sini pergi sana patah balik yeah. turun bawah naik atas ditutup. Okey. Itu bahagian atas yang dah siap. Okey. Ah okay. so sambil-sambil tu Lokman baik. buat. Sambil-sambil okay. tu saya akan uh, terangkan kat sini. Okey, baik. Okey. Then uh, saya sambung lagi. Boleh je. Yeah? Okey, mm. okay. kita buat pula untuk bahagian badan. Okey. Pada bahagian badan, badan kita duduk kat sini. Okey. Jadi macam mana kita nak lukis bahagian badan ni? Okay. sama juga kita unjurkan dia, kita tandakan mengikut nombor. Hmm. Okey, kat sini mula-mula sekali mesti start dari K. Okey, mula-mula dari K, K unjurkan. Hmm. Okey, jadi bila kita unjurkan K, kita tandalah itu K tu tandaan. Lepas K dia pergi satu, dia hmm. pergi dua, dia pergi tiga, itu ke atas. Jadi kerana K sampai nombor enam, dia adalah separuh bulatan, makanya dia akan membentuk lengkung. Okey. Jadi bila kita tanda, okay, unjur satu tanda satu, unjur dua tanda dua. Okay, tanda je sampai habis. Kalau murid-murid perasan, okay, Luqman pun saya tengok yang tengah-tengah dah tengah buat juga kan. Okay. Jadi Luqman pun nampak kan dia berbentuk Betul. lengkung kan, kat situ pun sama kan. Ha -ha. Okay, jadi kat atas lengkung dia tak boleh tergantung. Okay. Jadi dia kena kat bawah pun ada kerana kat bawah sini pun ada. Hmm. Jadi bila dia buka kita pun unjur dia. Kita unjur dia akan jadi bentuk lengkung kat sini. Okey. Hmm. Kalau lengkung yang ni nanti kita akan gunakan hmm. French curve. Ha, French curve tu alat inilah. Okey. So ha, murid boleh pakai alat ni ataupun kita boleh pakai flexible curve. Okey. So ah ha, Lokman dah nak siap dah saya tengok tu. Okey cikgu, saya siapkan ha. sikit lagi. Okey. So Uh, saya saya sambung Boleh untuk yang kaki dia. Mm -hmm. Okey yang paling senang sekali Lukman dan murid-murid mm. yang ada di rumah kaki dia. Ya. Yeah. Kenapa Lukman? Sebab dia sama cikgu betul ke? Ya, yeah, dia tak ada lengkok-lengkok, mm -hmm. dia tak ada garis pusing pusing arah Betul, mana pun eh? kaki sampai hujung K patah balik pergi sana dia yeah. tetap garis lurus. Mm -mm. Jadi kalau saya tandakan pun boleh, kalau mm -mm. murid garis terus pun boleh. Okey. Okay. Jadi saya pun tanda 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 mm -hmm. tanda tanda ha, ah samalah murid buat kat rumah juga. Okey. Okay. So bila dah tanda macam ni mm -hmm. okey murid ha. kena tahu. Okey. Ah ha, apabila dah siap tanda begini mm -hmm. kalau dalam ah uh, silinder, okay. Aluman dalam silinder kan bila kita buka silinder tu, Aha. lengkung tak ada garisan kan bahagian dalam? Betul. Ah, ha, tapi kalau kuboid, okay. kan, dia ha, kan ada garisan ha, kan? Ah jadi bahagian dalam yang nombor 6, 7, 8, 9 dan K. Baik. Perlu ada garisan di bahagian dalam. Kalau kuboid. Jadi maksudnya K ke K, mm hmm. Satu garisan. Sini sampai nombor 6 dia adalah silinder. Jadi 7, 8, 9 dan juga K, K. adalah kuboid. Dia hmm. perlu ada garisan di dalam. Okey jadinya kita pun buat garisan kat dalam. Okey. Okay. Selepas kita guna 2H tadi, hmm. kita pun gunalah garisan uh, pensel 2B. Yeah. Kita pekatkan objek dia. Hmm. Kerana di sinilah markahnya. Ah markahnya agak besar dalam pentaksiran pun. Hmm. Kita akan bagi tahu ini satu markah, ini satu markah. Okey. Saya so, tengok Luqman pun dah ambil okay. siap dah. Heeh, cikgu? Ha ah. Jadi macam mana Luqman? Okey. Wah. Wow, nampak yang uh, begitu sukar juga sebenarnya <laughs> tapi uh, kalau kita uh, buat secara perlahan ya, eh. ah, uh, kerak latihan, dia uh -uh. akan nampak uh, lebih mudah. Ah, uh -huh. macam saya pun Saya so, nampak macam dah siap. Betul lah cikgu eh. Mm -mm. Saya cuba ikut satu persatu mm -mm. dan mudah-mudahan betul. Ah, sebab okay. ha, agak sukar juga sebenarnya. Uh. So macam mana, Okey. Setakat uh, dah ni dah siap ni. Okey. Uh, kita tunjuk kat murid kat Boleh? rumah. Kalau sama dengan jawapan tu insyaallah betul okay. lah. Okey. Jadi Aa. saya cuba ya pada murid-murid kalau tak sama jangan marah. Aa, sebab <laughs> kita masih lagi dalam pembelajaran. Baik. Ya. Jadi ini cikgu. Ha. Tak tahulah cantik ke tidak. Harapnya cantik jelah ya. Okey. Ini yang saya lukis uh, mengikut yang cikgu telah tunjuk kepada kita. Jadi So macam ya? mana Alukman pengalaman kali pertama guna peralatan? Uh, agak sedikit orang kata kekok ah uh, uh, keko. keras cikgu eh tapi dah mula pandai guna kan ah jadi murid kat rumah pun sama ya yeah. okay. jadi kepada murid-murid di rumah jangan risau kalau kita buat latihan banyak kali insyaallah kita akan mudah menjawabnya baik jadi kita dah lihat seketika boleh cikgu eh okay. uh, jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam menengah atas detik TV KPM mesti ramai yang pening bagaimana untuk membuat kaedah pengorakan jejari betul ke betul ah tak apa mungkin ada yang tahu mungkin ada yang lagi uh, pening jangan risau sebab untuk segmen ini kita akan belajar bagaimana kaedah pengorakan jejari bersama dengan cikgu kita siapa lagi kalau bukan cikgu Sakina okey cikgu bagaimana uh, pengorakan jejari Okey, so, soalan nombor dua, uh -huh. kaedah pengorakan jejari. Okay. Kita tengok soalan, biasanya mesti baca soalan. Okey, Raja dua menunjukkan dua pandangan bagi sebuah objek. Baik. Dia mesti bagi pandangan atas dengan pandangan hadapan. Okey, lukis pengorakan penuh bagi objek tersebut. Okey kat sini Lokman yang paling mm -hmm. pentingnya dia tak bagi tahu jejari ataupun selari. Baik. Kalau tengok pada soalan, kita tengok dia berbentuk segi tiga pada pandangan hadapan, mm -hmm. dia mestilah jejari. Ya. Yeah. Okey, jadinya kita dah baca soalan, kita pun nak nampak gambaran, jom kita lukis. Baik. Okey, so Lokman dah dah siap setting. Okey cikgu, macam biasa ah, ya. Tak, okey, mm -hmm. pakai maskintip, okay. rumah pun sama, okey. Jadi, okey, mula-mula sekali mm -hmm. Kita boleh bahagikan dulu 360 darjah. Okey, okay. saya pun sama saya bahagikan 360 mm -hmm. darjah lah. Mm. Kinomam okay. pun boleh buat macam tu. Ah okay. ha, bahagikan ke atas 30 darjah. Macam cikgu. eh? Ha, okay. 30 darjah sama macam soalan satu tadi, okay. dia hampir lebih kurang, cumanya mm. yang ni kita akan pakai banyak jangka lukis. Oh, lagi mencabar cikgu eh? Ah, ha, lagi mencabar sikit. Ah <laughs> ha, tapi semuanya akan senang dengan Betul. latihan. Yeah. Okey, 30 darjah 60 darjah. Terus je buat. Mm -hmm. Okey, lepas okay. kita dah buat, kita boleh tanda Okey, kalau murid, murid perasan kat sini saya buat tanda pada bahagian kaki dia saya buat satu prime. Mm -hmm. Kat sini K prime boleh juga. Okay. Nak buat apa-apa pun boleh. Mm -hmm. Kalau tak suka nombor boleh hurufkan. Oh, boleh ada juga. yang keliru, ada yang keliru. Cikgu saya oh. nombor saya keliru. Ha. Jadi dia huruf, dia A, A minus A kecil, oh, A besar ah okay. ha, boleh, boleh tak kisah. Faham? Okey, jadi kita bahagikan 30 60. Mm -hmm. Okey, lok mampun boleh buat kat situ. Baik. Ha saya tengok Luqman pun dah mangki cekap dah. Ah ha, ha, dia mangki tolak-tolak tu dah pandai. Ha, murid pun dah sama dah tak ikut kan? Betul. Okey, jadi kita nomborkan juga nombor ni mm. mesti ikut arah Okey. Arah jam. arah jam. Ya, mesti mm. ikut arah jam, Baik. tak boleh terbalik. Okay. Terbalik nanti kurang markahnya. Ah. Okey, pastu kita nomborkan semua sekali. Okay. Ini pun sama. Mm. Dia campurkan kon dengan piramid. Okey. Ah, ha, kerana Baik. dia segi tiga kan, dia pakai mm. kon dan piramidlah. Mm. Jadi 6 7 Okey. So kat sini kat sini murid-murid kat rumah pun sama boleh Baik. tengok. Kat sini ada x. Okey apabila okay. kat sini tiba-tiba dari k hmm. pergi ke nombor 1, k pergi nombor 1 ada tengah-tengahnya. Dia yeah. macam main garis jelah hmm. kat situ. Hmm. Jadi bila dia garis kat sini ini adalah kita tandakan sebagai x dan satu lagi kita tandakan sebagai y. Okey. So nak mampu boleh buat macam tu. Okey hmm. okay, dah sudah. Kita panjangkan okay. K. Panjangkan K. Panjangkan sikit. Baik. Panjangkan kaki dia juga. Uh -huh. Okey. Dapat dah kita panjang-panjangkan macam tu. Baik. Di bawah ni cikgu eh? Ah, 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 di sini. Di sini atas ah, Pada skon, puncak, eh? piramid. Oh, okay. ah, puncak piramid. Okey baik. Puncak piramid. Kita panjangkan. Dan juga pada kakinya. Okey. Kita panjangkan. Okey jangan sampai habis. Okey sikit, ah, okay. ah, sikit je. Okey yang kaki pun sama. Bawah panjangkan. eh. panjangkan. Okey. Okey. Lepas kita dah panjangkan. Ha. Hmm. Okey, garisan ini adalah garisan serong yang sama dengan kaki piramid. So kat sini nak dapatkan garisan serong ni, kita akan hmm. pakai dua set square. Okey, kita tengok Lokman buat. Okey, okay. ambil set square yang 30 darjah. Yang ni cikgu ya? eh. Nah, itu 45 darjah. Yang ini, ya? ha, okay. dan 30 darjah. Hmm. Kita nak duduk dua sekali. Set square ni kita boleh letak tepi kejak okay. ataupun turunkan ke bawah. Hmm. Baik. Okey. So kita pakai dua set square. Okay, letak dua set square. Okey. Okay. Mm -hmm. Lepas tu kita selarikan dengan garisan serong. Okay. Okay, kita selarikan begini. Mm ha -hmm. okey, sekejap so kita contohlah. Okay, okay. murid pun sama boleh uh -huh. buat kat rumah. Okey. Okay, bila dah letak macam ni, mm -hmm. dia dah sama dengan garisan selari mm -hmm. tu. Satu set square kita pegang. Baik. Okay, yang 45 tu kita pegang, yang okay. 60 ni mm -hmm. kita tarik ke bawah je Ah, tarik ke bawah. Baik. Okay, selarikan dengan garisan ini tadi. Untuk membentuk satu garisan serong. Okey. Ah okey. Jauh lagi. Jauh sikit lagi. Hmm. Ah supaya sebab okay. nanti kita nak buat gaya jari kan. Ah. Kita nak bawa dia naik atas. Betul? Jadi dia tak langgar dengan objek. Okey garis je. Garis, yang, eh? ke garis bawah je ya. Ke bawah juga eh. Ah, okey ke bawah. Baik. Okey lepas dah garis sampai habis ke hmm. bawah sampai habis. Okey. Okey dah. Okey kita boleh ketepikan a uh, seksyen kita. Baik. Hmm. Ambil jangka lukis. Okey. Okey ambil jangka lukis pada titik ini. Pada titik K dan K prime. Pada, okay, sini okay. ke sini jugak eh? yang tajam pada k okay, k pada kat ataslah walaupun k diletak sini kan mm -hmm. tetap juga atas tu kita anggap sebagai k Baik. Okay, jadi itu k jejari pada k prime mm -hmm. okey kita buat satu lengkung naik atas okey okay, pegang yang kelukis pada bahagian atas macam lokman buat ni mm -hmm. dan kita putar naik atas banyak sikit okey okey lagi sampai habis lagi, sikit ya? lagi okay. Okay dah Baik. Okey, jadi uh -huh. bila kita dah tandakan, kita lengkung macam ni. Baik. Jadi saya buat sampai habislah. Uh -huh. Kemudian kita akan pindahkan ukuran. Jadi kita ambil jangka lukis tadi, Baik. kita pindahkan nombor utama dulu. Okey, yang x dan y ni nanti kita pindahkan. Okay. Jadi ambil jangka lukis macam pindah tadi. Baik. Jadi yang tajam pada k yang pensel pada satu. Okey, okay. ukur pakai jangka lukis uh -huh. macam Luqman buat ni, ukur okay. dan pindah. Okey, kita ukur, kita pindah. Bila kita ukur dan pindah, hmm. okey. Jadi macam ni. Oh. Tandah ha, ah. Dari K prime ni kita tanda ke sini dia jadi satu prime. Hmm. Jadi kalau kita tengok 1K sampai nombor 6 dia jarak yang sama. Jadi Betul? kita pindah je jarak yang sama tu oh, sampai okay. nombor 6. Ah ha, sama macam sebelum nilah. Heeh. Hmm. Okey, lepas kita dah siap pindahkan 4, 5 dan juga 6. Okey, 6 ke 7 kita perlu pakai jejari baru. Yeah. Jadi kita ambil K, ambil jangka lukis dari nombor 6 jarak ke nombor 7, okay? Kita pindahkan dari 6 sini ke 7. okay? pada lengkung jejari inilah. Ah yeah. ha, ini nama dia pengorakan jejari. Hmm. Okay, lepas kita dah pindahkan kita tanda nombor. Kenapa kita tanda? Kita nak tahu itu line dia. Kita nak buat sekali jalan, kita nak buat terus lukis tepat, mm -hmm. cepat, hebat. Oh, okay. cukup cikgu eh. <laughs> okay, cukup. Dan bila kita dah tanda ni, mm -hmm. kita garislah. Okey, lepas kita dah garis. K okey, ketujuh jarak yang sama kan, kita garis juga. Mm. Okey. Kalau lo memang perasaan. Yeah, cikgu. Dari K sampai nombor 6, mm -hmm. bahagian kakinya saya tak garis. Kenapa tetap, cikgu ya? Ah, eh? uh, tetap kerana dia kun Okey. Dia tak ada garisan kan? Mm, betul? Tapi dari nombor 6 ke nombor 7, yeah. dia piramid. Mm. Piramid kan? jaraknya straight kan betul. jaraknya lurus kan ha jadi 6 ke 7 saya garis 7 ke k pun saya garis okey dah siap jadi sekarang ni lukman ya cikgu hmm, macam biasa hmm. okey kita ada kepala kat okay. sini dan hmm. juga kaki betul okey ini dua je macam tadi dia ada tiga kan ha. yang ini ada dua je okey dia terpulang pada soalan lah. okey hmm. tak semestinya sama okey jadi kita boleh buat dulu kepala ataupun kaki. Ya. Okey. Jadi kalau nak buat kaki, kaki lah. Kalau nak buat kepala, kepala lah. Okey. Jadi kalau nak buat aa, kaki, kepala. Okay, kita tandakan nombor kerana ini satu prime. Hmm. Saya terletak ni nombor satu. Ni 1 kat sini 2 5 kat sini 2. Okey, ha betul tu nombor tu Rahman. Okey, kat sini nombor 2, okey. Boleh boleh tengok sama nombor 2, nombor 3, nombor 4. So, kita ikut je nombor yang kat kaki bawah tu. Hmm. Okey. So bila kita tanda 7 dan kita ambil pada K. Okey, bila kita turunkan dia, hmm. turunkan 1 dan 5. Bila kita turunkan, ni akan jadi nombor 1 dan 5. Dan kita bawa ke sana. Bawa straight line je. Maksudnya hmm. ambil T square kita letak dan kita garis je. Okey, ha, macam tu. Ah ha, mana ambil je okay. T square tu, hmm. letak je dan garis, garis je. Ha-ah, ya? ha, ha, macam Baik. tu. Okey, sama juga hmm. dengan nombor dua dan empat. Yeah. Turunkan, hmm. nomborkan garis. Turunkan, nomborkan, nomborkan garis. garis. Okey, Lokman yang paling penting lagi nombor. Yeah. Ha, jangan letak atas sikit. Nanti kita keliru line ni. Tengok. Ni satu dan lima. Jadi yes. saya letak satu dan lima kat situ. Baik. Okey. So lepas tu. Tiga. Saya turunkan. Mm -hmm. Nomborkan. Dan saya tarik. Okey. Sama lah Dengan Lokman tengah buat tu. Mm, betul. Ha, dia tarik juga. Okey. Then. Okey. Seterusnya. Bila kita dah dapat begini. Okey. Kita pakai jangka lukis Lokman. Okey. Okey. Ha, ambil jangka lukis. Mm -hmm. Dari puncak. Baik. Pergi ke. Okey, hmm. kita buat lengkung. Okey. Ah, kerana kita nak buat satu sampai nombor enam, hmm. jadi kita siapkan lengkung tu. Baik. Kalau lo nak buat sampai habis pun boleh. Oh, Okey. Ah, jadi dari sini puncak. Hmm. Okey. Kita terus buat sampai habis. Hai. Jadi, kita mudahlah kita tak payahlah nak cucuk balik, hmm. buat balik tak payah. Betul, setuju. Jadi, kita buat sekali jalan je. Ya. Jadi, kita, bila kita buat laju dan cepat, masa pentaksiran nanti kita sempat untuk lukis semua. Hmm. Okey. Macam mana Luqman? Dah sampai okay. mana tu? Sekarang saya tengah buat apa tu, menggunakan jangka lukis hmm. daripada puncak ke pandai okay. dah guna jangka lukis okay. tu. Ah betul tadi berdebok juga guna. Ah. Ketar juga tangan kan tapi ah. dah biasa alhamdulillah. Okey. So kalau Luqman tengok dari K ke nombor 3 patah okay. balik Baik. ke nombor 6 dia serong. Jadi bila dia serong kat sini hmm. akan membentuk lengkung kerana dia adalah kon. Jadinya Okey. Bila kita dah dapat semua titik yang ada, ha? so kita ambil jangka lukis untuk setiap titik, kita buat dia punya jejari. Okey. Okay, kita buat lengkung dia, cucuk, lengkung, cucuk, lengkung. Ah ha, senang je. Senang okay. sangat. Okey. So kita buat dia cucuk lengkung ah ha, macam lok tengah buat tu. Okey, hmm. dia pun tengah melengkung-lengkung kan dia. <laughs> <laughs> macam mana lok Ah ha, dia yeah. lebih mudah daripada dari tadi tak? Ah, lebih mudah sebab tadi mungkin ah, kali pertama kan. Yeah. Kita pun keras lagi. Keras Tapi bila lagi. dah banyak kali buat, Alhamdulillah cikgu. Ah, Alhamdulillah. Lebih mudah. Ah, ha, lepas ni boleh jadi murid saya lah. Ah, ha, terima kasih cikgu. <laughs> boleh skor cikgu. Eh? Ha, ah, boleh skor insyaAllah. Okay. okay. Jadi kita habiskan lukis. Okey, mm -hmm. kita bawa nombor tiga, kita bawa lengkung naik atas. Okey, bawa betul tak? Okey. Ah, okey, betul. Okey, jadinya hmm. kita start tanda. Baik. Okey, kalau okey kejap eh mm. lomah jangan skip lagi tengok okey okey kalau kita start dari k kita mesti habis dekat k betul ni pembuka dia yeah. ini penutup je mm -mm. okey jadi mula-mula sekali kita cari k tu kat mana walaupun k tu pada garisan tengah dia tetap jadi sebagai garisan mulalah sebab itu tempat kita potong dia tadi yeah. okey jadi kat sini k lepas pergi k dia pergi nombor berapa apakah uh, uh, x eh Ah, ye ya, betul. Mm -hmm. Dia tak pergi nombor satu terus, betul. dia pergi pada x. Mm -hmm. Jadi tadi kita tak pindah jarak x kan? Betul. Jadi, lu boleh ambil jangka lukis, mm -hmm. ukur jarak x ni, okey, okay. dan pindahkan ke bawah. Oh, okey. Bila kita pindahkan, okey tengok. Ini kan separuh bulatan. Betul? Kita pindah pada lengkunglah. Okey, mm -hmm. jadi bila kita tanda, kita dah tanda, kita kena Garis dia. Nanti bila kita garis, K itu pergi ke X lah. Okey. Okey. Lepas tu kita pun boleh teruskan lukis. Sampailah ke atas. Okey. Tapi Luqman, ya, cikgu. yang X tadi, hmm? sebab tu tak ada. Ha. Sebab apa? Sebab apa, cikgu? Eh? Tadi kita tengah lukis apa ni? Uh, ini uh, kon, cikgu. Kita lukis kepala dia. Okey, <laughs> kepala kita dia. Kita lukis bahagian atas. Faham? Bahagian atas tak ada X. Okey. Ha, ah, hmm. jadi kat bahagian kaki yang ada X kat ah. sini. Kaki kita belum lukis. Betul. Ha, ah, jadi murid-murid pun sama. Yeah. Kalau kita nak lukis atas, atas je. Kita oh. jangan campur atas bawah. Jadi kat sini dari K dia terus pergi nombor satu. Ah, sebab tu X tadi kita tak garis lagi. Mm -hmm. Okey. Jadi K sampai nombor enam kita tanda kerana dia lengkung adalah okay. kerana dia kun. Okey. Okay. Jadi dah settle lepas mm -hmm. pergi nombor enam. Dia terus pergi nombor tujuh. Nombor tujuh, yeah. kita turunkan ke bawah. Mm. Okay, kita unjurkanlah. Kita ambil set square, kita ambil T square, kita letak. Dan kita unjurkan ke bawah. Okay, apabila kita unjurkan, kita garis, kita bawa, kita tandalah. Ini K, okay, mm. tujuh dan juga enam. Makanya, lepas nombor enam, nombor tujuh, yeah. K. Sorry. Dia straight to the point je yang yeah. ni. Mm -mm. Okey, Jadi, dah sudah tu kita akan ambil French Curve. Baik. French curve kat bahagian sini. Mm. Okey kat bahagian sini ah ha, di rumah pun boleh garis. Okey. Ah ha, so dia buatlah lengkung pakai French curve. Mm -hmm. Kalau murid-murid kat rumah tak ada French curve boleh pakai flexible curve. So andai kata tak ada juga boleh pakai pembaris biasa tu kita try lengkungkan dia lah. Oh. Ah ha, boleh juga. Huh? Okey. Jadinya lepas kita dah buat tu okey kita boleh buat garisan objek. Okey. Garisan objeknya bentuk yeah. macam mana? Okey, macam yang Luqman buat tu dia dah garis mm -hmm. berbentuk begitu. Dan kita gariskan juga 6 ke 7 dan 7 ke 8. Okey, dah siap. Baru bahagian kepala. Ya. Yeah. Ha, belum baru kaki. Kepala. Ha, baru kepala? Baru kepala. <laughs> Okey, kaki pula. Baik. Okey, sekarang pada kakinya. Kaki baru tengok bawah. Atas mm -hmm. jangan tengok. Atas okay. ni pun jangan tengok. Baik. Okey, so mula-mula sekali. K. Okay. K. Okay kita turunkan ke bawah, dia akan pergi pada K. Kaki K. Betul. Lepas K, macam Luqman cakap tadi, dia pergi pada? X. X, betul. Jadi, tadi kita dah ukur dan pindah. Okay. Lepas kita ukur dan pindah, dan kemudian... Okey, kita unjurkan. Okey, yang ini saya, saya nombokan dulu lah. Okey, murid-murid kat rumah pun sama. Kenapa yang ni nombornya sama je, cikgu? Kenapa kita tak boleh pakai nombor lain? Ya. Yeah. Boleh juga tapi biasanya kita akan keliru. Hmm betul. Sebab tu macam ini kan satu, ini satu prime, ini satu double prime. Semua nombor satu. Jadi apabila kita nak tandakan nombor satu, nanti kita tahu dia berada di line satu. Tapi kalau kita tiba-tiba letak dia nombor 10, kita cari kat sini tak ada nombor 10. Tak jumpa. Tak ada. Tapi bila-bila kita letak A ke apa pun, kita tak jumpa dia. Jadi satu, satu prime, satu double prime, dia berada di tempat satu. Okey. Jadi K pergi X. Okey, bila kita dah unjur, X juga berada di kaki. Okey. Kita turun. Okey, ni Lokman dan murid-murid hmm. kat rumah. Macam mana kita nak tahu dia pergi kaki ke bawah terus ataupun dia naik atas? Okey, tips dia adalah garisan ini bukan garisan putus-putus. Oh. Kalau dia putus dia duduk belakang. Faham? Ah, tapi kerana dia nampak kita lalu dia dulu. Dan nah, contoh kita pergi X, kita naik bukit dulu. Faham? Lepas kita naik bukit, kita turun bukit. Barulah kita berada di keadaan landai. Hmm. Okey. Sekitar so, turun, macam biasa okay. turun unjur dan tanda nombornya okey so nombor baru keluar lah khas hmm. okey lepas tu kita nak terus lengkungkan pun boleh okey lengkung okey sampai habis kalau saya saya buat sampai habis lah ha hmm. habis terus okey senang okey jadi lepas tu kita turunkan pula nombor dua. kita ikut je step tu sebenarnya okay. langkah dia berulang betul tak lok betul cikgu dia sama je turun tarik ...lengkung, jejari, unjur, tanda. Yeah. Kalau kita terus terer kita nampaklah. Oh, ni pergi sini naik atas, naik atas turun bawah eh? macam tu. Ah, so tengok al tengah unjurkan. Ha okey, terer lah tu. Terima kasih. Okey, murid kat rumah pun sama bila mm -hmm. banyak latihan, ah hebatlah. Yeah, betul. Ah. Seronoklah al lepas ni. Hai. Ah, dia tak jadi pengacara dia, je, <laughs> dia. jadi murid cikgu eh. Okey. <laughs> okey, so kita habiskan uh -huh lengkung-lengkung ini. Okey. Okay. Lepas kita dah buat lengkung, bayi lengkung, bayi lengkung. Uh -huh. Kemudian kita pun boleh start tanda. Okey. K jumpa X. X jumpa satu. Okey. Satu dia akan jumpa nombor dua. Dua akan pergi nombor tiga. Ikut je ni. K, X, satu, dua, okay. tiga. Tiga ni dia turun bawah. Okey. Dari nombor tiga, dia turun bawah ke tiga juga. Tiga pergi tiga. Sama je step dia. Senang okay. je. Okey, dia turun bawah. Lepas tu dari tiga, ni semua kat kaki. Okey, kerana ini pada pandangan atas, kaki duduk bawah sekali lah, kat hujung luar sekali. Yeah. Jadi tiga pergi empat, pergi lima, pergi enam. Okey, so tanda je. Macam tu, ha, senang. Okey, enam pergi tujuh, pada kaki juga. Okey, enam pergi tujuh. Okey, tujuh naik atas. Okey, bila tujuh naik atas sikit, hmm. ni pada bahagian kaki eh? Ya. Yeah. Okey, tujuh naik atas. Tujuh ini akan tujuh double prime. Tujuh double prime ini unjurkan ke bawah. Kat sinilah tujuh double prime kita. Yeah. Okey, kita turun, kita unjur, kita bawa. Bila kita bawa dia, okey, kita dah bawa dia. Hmm. Kita buat satu jejari. Semua pusat dari puncak. Walaupun ini kita nampak macam puncak dia tak ada, tetap kita ambil puncak di atas. Ya. Yeah. Okey. Dan lepas tu kita dah bawa nombor tujuh ni, kita buat satu jejari. Okey, bila kita dah buat jejari sampai ke nombor tujuh dan kita bolehlah tanda dia. Okey, enam pergi tujuh. Okey, tujuh naik atas. Tujuh pergi nombor tujuh. Kat sini, okey. Lepas tu tujuh prime dia akan pergi ke y. Baik. Okey, jarak y ni, Lukman hmm. dan murid kat rumah. Ini tips juga. Kalau awak ambil dari nombor 7, pergi ke y mesti pindah dari 7. Jangan tiba-tiba kita pindah dari k. Oh, okey. Dia akan berubah tempat. Ha, ha. Jadi, jadi sini dah salah lah. Bila dia salah dia akan berangkai. Hmm. Ah, ha, okey. Dan kita pun teruskan tanda. Bila kita dah siap tanda macam ni, mak dah siap ke belum? aja ha, jaga. Okey, sampai hujung betul. Ha. Kemudian kat sini kita pakai French curve tadi. Okey. Kerana dari nombor K... ...K sampai ke nombor 6 dia adalah kon. Jadi everything semuanya yang ada kat sini adalah bulatan. Ya. Yeah. Okey, tapi dari nombor 6 sampai ke K balik, patah balik belakang dia adalah garisan. Okey, jadinya garis. Boleh objekkan Luqman? Dan sama juga macam tadi. Bila kon tidak ada garisan di bahagian dalam. Ya. Yeah. Bila uh, dalam ni adalah piramid, hmm. di antaranya ada garisan. Ha, permukaan jumpa permukaan mesti ada garisan. Okey. Jadi kita pun garis. Tok mana pakat kan? Okey. Okey. Sama tak? Kat sini ada garisan. Betul? Kat sini pun sama. Kat sini pun sama. Sejak saya buat um. ini dulu. Hmm. Murid kat rumah pun sama. Okey. Sudah cikgu? Okey. So, kita nak tengok ni. Sama tak jawapan Lokman? dengan jawapan murid kat rumah. Okey, baik. Jadi ini uh, antara yang boleh saya buat setelah mengikut apa yang telah Cikgu Sakinah sebut satu persatu. Jadi kalau nampak macam tak lurus minta maaf lah ya. <gali> Kali pertama buat Cikgu. Okey. Jadi Cikgu bagaimana kalau lihat uh, jawapan yang telah saya lukis ni? Uh, kalau tengok daripada sini sebab uh, mata saya ni 1 mm pun boleh nampak. <tuk> betul. Jadi nampaknya macam betul. Ah, uh, okey. Ah, uh, okey. Baik, jadi terima kasih kepada cikgu atas uh, komentar dan kepada murid-murid uh, kita boleh buat banyak kali dan insya-Allah kita akan menjadi orang yang pakar cikgu ya. Ya, siap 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 siap. Baik, berehat seketika, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam menengah atas. TV KPM Hmm kalau tengok lukisan saya nampak macam tepat nampak macam betul tapi jom kita semak dengan Cikgu Sakinah betul ke sebab kata Cikgu Sakinah saya walaupun kecil boleh nampak ha okey cikgu bagaimana cikgu menilai saya punya lukisan ni okey lukman kalau biasanya dalam kelas pun untuk pentaksiran pun mm -hmm. kita ada satu tracing paper okey okay, macam macam ni Maksudnya kita ada skemanya lah. Okey jadi sekarang ni Lukman, hmm. uh, saya nak semak. Ah uh, kita nak tengok Luqman buat. Nervous uh, tak nervous tak? Okay, the ball it go. Boleh ba Saya letak macam ni. Okey, nampaknya masuk dengan tepat. Tepat cukup eh? Ah, uh, tepat. Kalau macam sini kan ada beza 1 mm. Uh -huh. Okey, tak apa. Ah, okay. uh, kita boleh ambil kira sebagai ah uh, jangka lukis ni bila kita pindah tadi, uh -huh. bila kita pindah kita buka sikit je. Kalau kita start tanda kat sini, uh -huh. terlebih 1 mm, uh -huh. efek uh, dia boleh dia boleh terjejas lah sampai keseluruhan nombor. Baik. Jadi boleh, kalau uh, kalau cik dia cik angkat untuk kita tunjukkan okay, kita di hadapan murid-murid. Okey. So murid-murid boleh tengok kat sini. Kejap. Uh, saya letak dia okay. bagi dia lurus. Kita letakkan lebih dahulu. Okey macam ni. Ah, uh. Ha, uh, so murid-murid tengok. Uh, Alhamdulillah. Uh -huh. Ah, berjaya melukis dengan Aa, agak. Cuba tengok kawan. -kawan. Tepat. Aa, tepat ke tak tepat? Aa, tepat ke tak tepat sebab Aa. ini komputer dia lari sikit tu, itu biasa. Terima kasih. Aa, tetapi gambarnya dah betul oh, yeah. dan lengkok-lengkoknya dengan garisannya, lengkok kat sini, garisan kat yeah. sini betul. Okey. Pandai juga saya. <laughs> Okey, ini baru soalan satu. Okey. Okey, kita tengok pula soalan dua. Ha, ini lagi mencabar. Ah, ha, kerana <laughs> banyak lengkok kan? Banyak Betul. Banyak lengkok, banyak lengkung, yeah. banyak ha, garisan. Okey, ini pula skemanya untuk soalan hmm. dua. Okey, cikgu letakkan okay. terlebih dahulu. Okey, saya letak. Baik. Okey, saya tunjuk pada murid-murid. Murid-murid pun boleh nilai. macam lain sikit ni. Hmm. Sambil ini macam dulu. lari ke bawah ke tak? Okey, jom. Kita sama-sama menilai. Bagaimana kawan-kawan di rumah? Hmm, ni saya punya tracing paper. Bagaikan kita tak nampak beza, kan? Uh -huh. ah, jadi sebenarnya, Luqman melukis dengan agak tepat. Agak tepat. Okeylah, cikgu. Oh, walaupun ini kali pertama uh, Luqman lukis. Okay. Betul. Uh -huh. Hebat, Luqman. Terima kasih, cikgu. Uh, okay. Dan boleh-boleh pastinya lagi tepat berbanding saya. Hmm. Okey, cikgu. Jadi kita sudah melihat uh, lukisan yang telah dihasilkan oleh saya. Seterusnya, cikgu, apa lagi yang ingin kita uh, fokuskan? Okey, sekarang ni kita hmm. tengok sikit dekat kesalahan umum. Baik. Okey, biasanya kalau murid-murid uh, bila hmm. pentaksiran, uh, kita tengok, okey, saya tanya Mak dulu lah sebelum saya keluarkan hmm -mm. apa kesalahannya. Okey, kalau kita tengok dekat sini, Iman uh -huh. pada soalan. Okey, Mak Lim pun tengok okey, soalan ni. Uh, soalan cuba baca rajah menunjukkan dua pandangan bagi sebuah objek lukis pengorakan penuh bagi objek itu okey soalan ni mm -hmm. sama untuk soalan ini dan soalan ini ha, dia pakai ayat yang sama ya yeah. apa beza dia bezanya ialah di atas tu kan ah di atas ni ah ha, atas beza okey okay, lagi ah ha, dan juga di bawah Di bawah apa Betul beza ke? dekat bawah ni Iaitu dia tak sama. Tak besok. sama bentuk. Ha, ha Jadi ini pengorakan apa? Ini selari. Okey. Yang ni campur ke? <laughs> Okey, bila dia segi tiga, ha -ha. dia je... Jejari. Ah ha, Kita ada dua. Satu selari. Memang satu, dua je kan? Ah ha, Satu jejari. Memang dua je. Jadi kadang-kadang murid di ha -ha. rumah kan, hmm. ha, dia buatlah juga ini dia buat jejari. Oh, ah, okay. dia ingat ini jejari, dia ingat ini selari. Jadi yeah. yang ini dia lukis panjang macam tu. Salah lah. Bila lukis macam tu salah terus. Jadi kalau ini markahnya 15. Ya. Ah, maybe mungkin lah hmm. mungkin dia boleh dapat satu lah sebab dia unjur. ah, <laughs> uh, unjuran tu kita bagilah Tapi satu. Tapi sayanglah cikgu ya. Eh? Sayanglah markahnya. Betul. Tapi kan gambarnya nampak lebih kurang sama kan? Hmm, jadi hati-hati. Mata kena fokus ya. Okey cikgu, kita sudah berada di penghujung uh, kelas. Apakah kesimpulan ringkas untuk pembelajaran kita hari ini? Okey, murid-murid yang berada di, keruk, di rumah. Okey, Luqman pun. Okey, apa jua uh, uh, pembelajaran kita? Yeah. Apa jua yang kita buat hmm. dengan latihan kita akan lebih pandai. Betul. Dan lukisan ni kita mesti laju kerana dia ada maka, dia ada masa betul. dan dia ada berapa banyak soalan yang ada. Yeah. So biasanya dalam uh, pentaksiran ada lapan soalan. Mm. Jadi kalau ini kita buat dalam masa satu jam betul. lagi tujuh macam mana? Iya. Ah ha, jadi kena laju. Iya, yeah, betul. Okay, tak apa latihan boleh pandai kan. Betul. Okay, cikgu, bagaimana cikgu menilai saya punya prestasi hari ini? Okey, uh, alhamdulillah. Uh, kalau ikut masa uh, uh, saya bagi Lukman um, a a minus. A minus. Okeylah hmm. tu saya target B, dapat A okeylah. Okey. Lah. <laughs> Okey cikgu terima kasih kepada hmm. cikgu dan di manakah murid-murid kita boleh dapatkan bahan tambahan? Okey murid-murid boleh pergi ke pelantar The 5 uh, KPM. Okey baik terima kasih sekali lagi kepada cikgu Sakinah Muhammad Hanif juga kepada juru bahasa isyarat kita cikgu Lina dan kepada murid-murid yang sudi menonton rezeki, kita jumpa lagi. Saya Luqman Hakim. Mohon izin undur diri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.